untuk chapter kali ni kita masuk mass and moles dan juga periodic table. Okey. So kita teruskan je pergi ke atomic mass tu apa? Okey. Apa maksud atomic mass? Okey. G same dia lah. Atomic mass. G same atom tersebut. Contoh helium. Helium dia punya G same dia berapa? Okey. So dia tulis kat sini 4.003 Bila kata mass Dia ada unit lah kan Unit mass apa? Kilogram gram lah kan Weight kan berat dia okay. Apa maksud Atomic mass yang sebenar Atomic mass, atomic mass adalah Apa-apa elemen Tak kisahlah helium ke Gold ke kan Gold apa uh, Silver ke kan Apalagi apa lagi klorin, bromin tak kisahlah apa-apa pun. Okey. Atomic mass tu merujuk kepada nombor average purata berat dia. Sebab kita tak boleh nak dapat ketepatan no, uh, setiap atom tu sama berat. Okey, payah. Jadi kita ambil average. Okey. So biasanya atomic mass ni dia ada mention dalam periodic table lah Contoh macam ni dia ada kat bawah ni Ada yang duduk kat atas belah kanan kan yang saya dah tunjuk sebelum ni So kena aware lah uh, Table lain lain kot dia punya bacaan okay. Itu adalah atom Atomic mass Satu atom Ataupun senang cerita element Setiap element Kalau molekular So awak ingat hari tu kita ada elemen Okay, elemen Okay, kita ada molekul Molekul dengan kita ada compound kan So, bila dia bukan elemen, bila dia bukan elemen, okay, kita yang tadi ni elemen, elemen ni kita rujuk pada atomic mass lah. Bila bukan elemen, dia jadi molecular mass. Bermaksud dekat sini, dia kalau lebih daripada satu. Okay, kalau lebih daripada, daripada satu. Okay. Untuk definition yang macam ni, dia cakap jumlah atomic mass untuk setiap atom. Kena ingat balik masa hari tu kita belajar elemen. Okay. kalau hidrogen kita kira satu elemen, kalau hidrogen gas pun kita kira satu elemen. Kena ingat baliklah definition dia. Kan? Kalau kata klorin Cl2 pun kira satu elemen sebab definition untuk elemen pada awak belajar chapter 3 satu eh dua awal-awal lagi tu chapter ni jugaklah awal-awal dia mengatakan sama ada satu atom atau beberapa atom yang sama itu maksud elemen kan okey so Cl2 maknanya klorin tu dua kali so dia kira elemen lagi kan tapi bila dalam pengiraan molekul mass ni dia cakap jumlah atomic mass untuk setiap atom. So dia dah tak jadi elemen. So kalau kata H2. Okey. H1 H adalah eh uh, dia punya atomic mass 1.0073. Kalau tak siap lah. Okey. So kalau H sahaja jawapan dia 1.0073. Tapi kalau ada kata H2 maknanya 1.003 kali 2. Dia dah jadi molecular mass. Sebab dia ada nombor 2. Dia bukannya kira sebagai satu dah. Bila dalam pengiraan eh. Okay. So saya harap awak tak tertukar dari segi definasi dia. Boleh faham? Boleh faham ke? Boleh cik. Um. Okay, so ni adalah air. H2O. Okay. H2O. So ada apa? Ada 2 H. Ada 1 oksigen. So betul tak? Hidrogen ada 2 oksigen ada satu. So, bila nak kira molecular mass, soalan dia, dia tak akan tanya atomic mass lah. Okay, soalan kalau dia tanya, ap, berapakah atomic mass bagi water? Salah lah tu soalan tu. Soalan tu sendiri salah. Okay. Bila kata water, dia adalah satu molekul. Satu bentuk molekul dah. So, dia tak boleh tanya atom, atomic mass. Dia kena tanya Molecular mass. Ataupun dia boleh tanya soalan macam ni. Berapakah atomic mass bagi oksigen di dalam air? Ah ha, yang itu betul soalan tu. Maknanya dia nak tahu oksigen je lah. Okay. Mudah je lah soalan. Uh, ni. cik, molecular mass ni kayaknya dia ada dua unsur ke? Dia lebih daripada satu. Itu ha, je, lebih daripada satu atom tak kisahlah kalau satu H... atom yang sama ataupun yang berbeza dia asal lebih je daripada satu oh, okey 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 macam contoh saya nak oksigen oksigen atom ni kita panggil oksigen atom ni kita panggil oksigen gas o2 okey oksigen atom dia punya nombor 16 point something tak ingat so kalau oksigen oksigen gas 16 point something ni kali 2 lah. Itu jawapan dia. So soalan dia tak akan tanya beri molecular mass untuk oksigen at, uh, oxygen atom. Itu salah soalan. Beri uh, apa uh, atomic mass untuk oxygen atom. Ah ha, tu betul. Beri uh, apa tu molecular mass untuk oxygen gas. Itu soalan yang betul. So O2 adalah kita kira sebagai molekula. Kalau apatah lagi kalau yang jenis ada H campur dengan O campur dengan benda lain lagi. Ha, itu memang confirm dalam molekula lah. Boleh eh? Dia jangan terkeliru O sahaja dengan O2. Ha, saya takut ada orang keliru ingat O2 ni kira satu je. Kira enam belas je. Saya tak nak macam tu. Okay. Hopefully faham lah. Jadi, dia nak kira air. Air punya uh, molekul mes. Okay. So, first adalah, kalau saya saya, kalau yang jenis uh, baru belajar kan, tentang chemistry kan. Kita listkan dulu atom je. Setiap atom. So, ada H, ada H, ada H. Kemudian kita listkan dia punya berat. Uh, kita listkan dia punya berat. So berat dia yang ni 1.0073. 1.0073. Yang ni 16.0. Saya tak ingat berapa 16 ni. Uh, hydrogen bukan 1.008. Hydrogen kita tengok kita tengok kita tengok saya pun lupa kadang-kadang ni -kadang. risau okay. jangan risau tu boleh tengok saya ada table Okay. Okay, sini 1.008 Okay, yang ni 15.99 15.99 eh Okay tu table yang ni. Kalau saya buka table yang satu lagi. Oops sorry. Bukan table ni. Ada lagi satu table. Okey, kalau table ni 1.0079. Dan yang ni 15.999. Okey, mana satu nak pakai? Tak ada masalah. Tengoklah table apa yang diberi. Eh? Bukan 73, 79. Tak kisahlah, pakailah table mana awak nak. Yang ni 15.999. Okay. So tahu total kan lah kalau nak tahu dia punya molecular mass. Bila kata molecular mass, unit dia dalam gram. So dah total tu, dapatlah nilai ni. Dalam unit gram. Jangan lupa unit. Okay. Jangan lupa unit. Ini soalan dia kalau dia tanya mass, mass, mass. Perkataan mass, jawapan dia dalam gram. Or kilogram. Boleh eh? Sebab lepas ni jarang keluar soalan mass. Dia tak keluar soalan mass. Dia, dia keluar dalam soalan mol Jadi unit dia lain dah. Dia jadi gram per mol pula. Itu nantilah. Sekejap lagi lepas ni. Slide lepas ni je. Okay. So nak kira uh, molecular mass untuk air H2O. So H1, H2, O1. Sama je lah kalau awak buat 1.0079 kali 2 campur 15.999. Sama je kan. Okay. Pulang lah awak nak kira macam mana. Kalau saya untuk yang macam mungkin lah saya tak nampak. Okay, kalau saya sendiri lemah ke apa saya akan listkan setiap satu atom dulu. Listkan dulu setiap satu. Senang. Uh, cik kalau hidrogen tu kita kali dua boleh tak? Macam boleh, 1. Boleh. 1.0079 kali dua campur dengan 15.999 uh. Tapi dalam kalkulator jangan terlupa letak dalam kurungan. Uh. Okay. Sebab nanti dia kali dua yang ni. 15.99 kang Takut tersalah So kira tu sila berhati-hati Sebab yang kali dua nya adalah H kan Cuba lah buat calculator 1.0079 kali 2 plus ha, Direct tak boleh kan Dia kena buat kurungan 1.0079 kali 2 Tutup kurungan campur dengan 15.99 Kalau tak buat macam tu salah nanti Saya dapat 18.0148 Ah ha, boleh lah. Tak ada masalah. Okey semua cuma rujukan uh, slide ni dia ambil yang nombor mana satu saya tak pasti. Mungkin dia pakai yang nombor 8 kot. Faham tak? 1.008 terus. Mungkin kita tak tahu. Um, ah, dia... Nas. Ya. Yeah. Yang nombor Cik Nas dapat tu yang hidrogen 2 tu dengan oksigen 1 daripada dia atomic mass lah. Ya yeah, sebab kita cakap pasal mass. Okey. Okey. Senang cerita yang ni lah saya ambil nombor bawah ni. 1.008 ni kan nampak kan? Kalau tak nampak zoomlah. Ha ni nampak ni. 1.008 dengan 15.999 kan? Okey. So saya ambil tu sebab apa? Definasi molekul mass adalah jumlah kepada atomic mass. So setiap satu ni look, tulis dia punya atomic mass dulu. Uh, okay. Setiap satu ni Betul. tulis atomic mass dia dahulu uh, Untuk mudah lah Kalau macam kawan awak yang dah belajar tu Dia dah tahu kira Tak ada masalah Untuk yang mungkin baru Ini adalah ilmu baru bagi awak So cara saya untuk Untuk kembangkan uh, Kita pencara pengiraan Baik pecahkan satu-satu dulu H2O uh, H1, H2O Kemudian tulis dia punya atomic mass dulu. Ha ni atomic mass. Mana-mana nombor yang awak ambil kat sini ni, ni adalah atomic mass. Maksud atomic mass adalah berat setiap atom. Ini lah berat setiap atom. Atom oksigen berat dia ni. Atom nitrogen berat dia ni. Atom karbon berat dia ini. Okay. Bila dia bagi H2O, dia bukan atom, dia adalah molecule. Ha sebab tu saya suruh awak refer balik Definasi molekul tu apa tadi kan? Dia lebih daripada satu atom, dia dah jadi molekul. Okay, bila dah nak kira molekul mass, maksudnya dia nak kira berat molekul. Berat molekul, air ni berat dia ini. Ada dua hidrogen, ada satu oksigen. So nak tahu berat satu molekul air adalah kena tambah dua hidrogen punya berat uh, atom dan tambah dengan satu oksigen ni atom. Macam itulah cara pengiraan dia. Boleh faham eh? Tak susah pun kan? Awak ada dua, dua, awak ada tiga bahan berbeza depan mata awak. Saya nak tahu jumlah berat semua tu. Tambah je lah tiga-tiga berat. Betul? Awak ada, apa eh? Awak ada, apa yang kita nak campurkan lah? Awak ada tepung beras, awak ada tepung ubi, awak ada tepung apa lagi? Tepung gandum. Ha. Okey Nak tahu berat kalau kita dah campur ketiga-tiga tu, mestilah satu-satu-satu berat tu kita tambah di tiga kan? Tambah ke, ke, semua berat tu. Dapatlah satu berat total. Hmm, macam itulah. Sama je lah cara dia. Cuma nama dia kita panggil molekul. Kan? Air ni satu molekul. Dia bukan satu atom. Sebab kalau nak cari, beri berat atom bagi air. Tak ada dalam ni air. <laughs> ni adalah elemen. Tak ada, elemen tak ada air. Yang ada adalah satu-satu single elemen. H ada, O ada. Air tu diperbuat daripada H dan O. Dua H, satu O. So, kena faham macam tu. Boleh faham lah? Eh? Saya terang, um, saya terang. Biar ad. faham. Okay. Okay, contoh lagi. <coughs> dia bagi soalan, ha, ni susah lah. Dia dah, dah pergi up lah ni. Dia bagi nama je. Kadang-kadang dia bagi nama je. Kadang-kadang dia tak bagi nama pun. Dia bagi yang belakang ni. So kena take notes lah. Tahulah macam mana nak tukarkan nama ni kepada ni. Nanti awak akan belajar. Jangan risau. Okay. So kalau soalan tanya, kalau contohlah ni dia tak bagi ah. Dah settle habis. Tak bagi kan. Lead to nitrate. So kalau awak dah bah, dah faham, kalau awak dah faham nitrate ni ada dua. Sebab tu nombor dua ni. So nitrate adalah NO3. Ni kena hafal sebenarnya. Okey, so bila cakap lead, lead adalah PB. Oh dalam kurungan 2. And nitrate ni ada 2 Bukan lead yang ada 2 eh. Dia lead to nitrate. Maksud lead to nitrate ni adalah lead ni adalah positif cas nombor dua. Okay. So jangan pening lagi yang tu. Lead. Kat mana lead? PB. Cari PB. Mana PB? Cari sama-sama. Kat mana PB? <laughs> Tapi TL. P ah. Lapan lapan puluh dua lapan puluh dua. Okay. Lapan puluh dua. Ah sini. Ah. Ha? Nampak tak? PB ni sebenarnya charge dia dua positif tu. Ha, sebab tu nombor dia dua tadi lah sebenarnya. Contoh, Cooper dia ada dua. Dua plus, satu plus. So ada ada soalan dia bagi Cooper satu ha, apa nama belakang dia. Ha, nampak? Dia dia pilih main charge tu je. Hmm. Ha, So jangan risau tu nanti. <laughs> okay. Lead. Lead adalah lead ni apa kalau bahasa Melayu lah? Plumbum lah. Kan? Bukan plumbum ke? Saya rasa plumbum dia ni. Lead ni plumbum. Okay. Uh, ha, betul lah plumbum sebab sekarang minyak dah tak ada plumbum kan. Lead lah. Betul. So uh, dia punya berat adalah 207.2. 207.2 okey. N berapa? Okey, okay, sebelum tu, sebelum tu. Kita kena listkan dulu eh. So, bila kita dah dapat, dah tukar nama kepada chemical equation dia, ah uh, chemical formula dia. okey. so kita listkan satu-satu. Kita ada P, B. Kita ada N. Kita ada O. Okey. so kita, saya list pula nombor dia. P, B ada satu. N ada satu kali dengan dua dekat luar ni. O ada berapa? O ada tiga untuk satu N. So kalau dua N, tiga kali dua. Boleh faham? Nak tahu setiap berapa berapa eh, nombor, eh, eh. atom nombor kat dalam ni. Boleh faham ke? Ke tak boleh faham? Um, boleh, <laughs> boleh. Boleh. Eh? So PB ni satu. Dia tak ada apa-apa. Dalam kurungan ni bermaksud benda yang dalam ni dia tak bergerak dia sama-sama kali kan dengan dua so kira dia macam ni lah kalau pada lukisan dia okay. hmm. refer sini eh kira kat so ok ha, sebenarnya macam tu lah PB ni melekat pada dua dua NO3 ha. Kalau nak pecahkan kepada lukisan lah. Pada, pada structure lah. Structure punya drawing. Okay. PB lead ni dia bergabung dengan 2NO3. Tu maksud ni. Dalam kurungan 2 tu. Tu maksud dia. So PB ada satu. Okay. N 1, 2. Okay betul. O ni ada 3. Sini ada 3. So 6. Okay. Saya harap faham lah bahagian ni. <laughs> Faham ke? Okay. Faham. Faham. ke? Faham kan? okay. So, lepas dah listkan berapa setiap satu elemen ni. Elemen PB ada satu. Elemen nitrogen ada dua. Elemen oksigen ada enam. Okay. So, setiap satunya akan didarabkan dengan nombor atom dia. So, nombor atom untuk PB adalah 207.2. Okay. Inilah kan PB tadi 207.2. So, untuk nitrogen adalah 14 14. Point berapa eh 14.007 oksigen okay. uh, tadi berapa 15.999 so 1 darab ni campur 2 darab ni campur 6 darab ni dapatlah jawapan dia. Sebab dia soalan dia mass, unit dia gram. So tu lah jawapan dia. Kira sendiri lah. Okay. Kira, Kira sendiri. Okay. Boleh faham ke cara macam ni? Saya terang, saya tahu lah Saya rasa saya dah cuba seslow yang mungkin lah. Oops, sorry. Okay, saya dah cuba yang seperlahan yang mungkin. Saya takut ada yang tak faham lagi ni. Sebab penting. Sangat-sangat penting dan ramai yang student dia bagian ni lah yang dia dia tinggalkan. Biasanya. Lit <laughs> dua tu apa? Lit dua. Tadi kan saya dah cakap. Lit dua. Bukan lit tu yang dua eh. Ha bukan lit ni yang dua. Bukan PB ni yang dua. Dia, dia sebenarnya awak kena belajar dekat chemical formula nanti chapter 3. Sebenarnya macam ni lah. Lead to nitrate ni sebenarnya maksud dia adalah saya bagi secara kasar lah. PB2 positif. NO3 adalah negatif 1. Bila dia bergabung. Okay, bila dia bergabung kat sini. So di sini dua cas. Di sini satu je cas. Untuk jadi gabungan molekul. Tak ada siapa yang tak nak stabil. Dia mesti nak kestabilan. So kalau saya bagi lagi satu. N O 3 negatif. Jadi dua negatif kan kat sini. Bolehlah pair dengan dua positif di sini. Sebab tu kaitan dia. Dia macam ni. Dia kait dia. Ha, tu maksud datang lead 2 PB tu. Sebab ni ni. Bukannya PB ni yang dua. Tidak. Ha, salah student kat situ biasa. Dia ingat lit tu ada dua lah. Sebab tu, first awak perlu buat adalah daripada nama nomenclature kita panggil, nama dia, nama penuh dia, tukar kepada chemical formula. Untuk buat chemical formula, awak kena tahu yang ni. Ni contoh dulu eh. Kalau soalan sekarang ni awak tak masuk chapter 3 lagi. So soalan dia tak akan bagi uh, nama biar awak terkapai-kapai buat uh, komikor formula tak lagi. Okey. Kalau kata ada test one lepas ni ke kita tak tahu kan. So dia tak akan bagi sama ada dia bagi direct ni ataupun dia bagi direct ni dengan ni. Dia bagi direct dulu. Okey. Untuk sekarang lah. Bila awak dah belajar chapter 3 tu mungkin dia bagi nama je mungkin. Okay. So disebabkan dia ni dua cas positif contoh. Eh. Okay, sebab apa? Dua plus ni kan? Plus 2 So bila plus 2 So nama dia pun lead dua. Okay. NO3 negatif. NO3 negatif sebab dia nak gabung dengan nitrate kan? Nitrate dia punya ion punya nama adalah uh, dia punya ion punya chemical formula adalah NO3 negatif. Cik Nah macam mana Cik Nah tahu? Tu dah hafal nanti <laughs> awak akan hafal. Yang risau. Awak kena hafal benda-benda ni. Okay. Nitrate nama dia NO3 negatif. Dengan cas-cas awak akan kena hafal. Okay. Tak banyak. Tak sikit. Okay. Ada table dia. So kena hafal lah. <laughs> so, bila dia gabung, jadi ni dua positif untuk untuk kestabilan dia perlukan dua lagi elektron betul ha ni kan dah kurang dua elektron lambum ni dah kurang dua elektron bila kurang dua elektron dia kena cari kawan yang boleh share dia satu elektron kalau satu elektron kat sini makna kurang lagi satu so dia cari kawan yang sama nama dia sama jenis dia manalah tahu ni kembar ke apa ke ha macam tulah okey jadilah macam ni So bukan nombor dua ni bermaksud dua plumbum. Bermaksud nitrate ion tu yang ada dua. Nitrate ion molekul ni. Ni kita panggil molekul juga. Okay. Ha, ni kita panggil ion. Sebab dia duduk satu nama je sebab dia elemen. Nantilah yang tu awak akan belajar chapter 3. Jangan pening-pening. Yang saya nak ajar awak adalah cara pengiraan molecular mass. InsyaAllah dia akan bagi dalam macam ni lah. sorry. Dia bagi dalam bentuk ni dulu. Okay. Boleh faham setakat ni? Faham. Boleh Adam kan? Eh? Boleh hadam. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay. Ni ada exercise lah kalau nak buat. Untuk nombor 8 dengan nombor 9 tu dia dah bagi dia dah bagi apa? Dia dah bagi jawapan lah ni. Ini jawapan ni. Okay. Bawa nampak. Cuba awak tengok eh. Cooper to sulfate. Okay. Cooper to sulfate. Tadi Cik Nah kata to sulfate mana sulfate ni dua lah. <laughs> Cooper kita ada dua. CU kita ada uh, Dua plus dengan CU 13. Okey, tak siap saya. Tadi ni, oh sorry, 1 plus. 2 plus dengan 1. Sorry, silap, silap, silap. E okay, positive. So, er uh, bila kita buat uh, copper 2 sulfate ni, kita kena tengok ion sulfate ni pula. Sulfate ni apa? SO4 2 negatif. Dia dah 2. SO4 2 negatif. Memang kalau awak hafal ni dah. Okay. So, sebabkan dia pakai copper 2 sulfate, copper 2 maknanya charge 2 plus. Okay, yang nombor dua charge ni lah. Sulfate. Sulfate dan dua negatif. So, dua dengan dua. Tak payah tak payah kali dua dah lah SO4 ni. So, dia, jadi, dia dah jadi SU, SU, eh, SO4. So, dia tak. Dia bukan SU, SO4, dua tu. Bukan. Okay. Salah, ha? ha. Yang ni. Dia kena tengok charge. Bila gabungan tu, ha, dia kena tengok charge pula. So, sebab tu pening jugak lah. Jadi, kalau soalan dia beri, untuk awak sekarang, dia akan bagi macam ni lah. Nama, sebelah dia apa. Nama, sebelah dia apa. Nama, sebelah dia apa. Ni chemical formula dia. So, sekarang ni kalau nak kira, ha, dah. Senang. K, kalium. Mn, manganese. O, oksigen. So, K1, Mn1, O ada 4. So, kira je lah. K, Okey kat sini potasium 39.098 MN kat sini 54.938 O oh, awak pun dah tahu 15.999 So 15.999 tu kali 4 lah mana tadi ha, Kali 4 lah campur dengan MN tadi Campur dengan K dapatlah jawapan untuk potasium permanganat ni Boleh faham? Boleh, faham. Um. Belum, belum lagi yang bawah-bawah ni ya. Okey, saya nak terangkan satu lagi. Takutlah soalan keluar. Yang titik ni. Okey, yang titik ni. So, sorry. Yang titik tu agak pening sikit lah. Saya pun agak terkejut lah. Keluar ke soalan macam ni untuk student. Jadi, tak apalah. Kalau keluar kita ajar je. barium. Barium hydroxide octahydrate. Okay. Apa beza barium hydroxide atas dengan barium hydroxide octahydrate? Okay. Sebenarnya kalau ikutkan bahan, dia sama je. Dua-dua ni. Cuma, ni mungkin dalam bentuk. ni mungkin dalam bentuk serbuk. benda yang sama bila kita dah masuk air dalam serbuk ni dia akan jadi atas ni sama je okay. so uh, tapi uh, bila dalam pengiraan payah lah. bila dalam pengiraan dia payah okay. kita kena ambil kira yang 8 ni okay. so barium hydroxide barium berapa O 15.99 kali 2. H. 1.079. 0.07. Ataupun 1.008 kali 2. Okey. So dah bahagian sini. 8 H2O. Yang ni yang sudah salah. 8 ni maksudnya apa? 8 ni maksudnya. H2O ni ada 8. 5 ni maksud apa? 5 H2O. Maknanya. H ada berapa? 8 kali 2, 16 H. O ada berapa? 8. Untuk belakang So titik ni melambangkan apa? Titik ni melambangkan dia satu dia dia bahan tu dia bercampur dua, dua, dua benda. Okey. Jadi bila kita untuk larutkan dia menjadi barium hidroksida kita perlukan 8 untuk satu molekul uh, barium hidroksida uh, powder ni dia perlukan 8 mol water tu sebenarnya lah maksud dia tapi level awak awak just buat je dalam calculation awak kira yang barium hidroksida tu saja dahulu yang depan ni dulu depan ni dulu kemudian awak tambahkan 8 kali uh, water punya kiraan boleh faham ke? so total dia sebenarnya ada berapa? ok saya listkan eh so B A O H B A ada berapa? B A ada 1 Satu. O ada 2 campur Dua. 8 2 campur 8 10 10 Okay, ada dua kat sini. Campur 16. Okay. Itu tu sebenarnya lah. So, kalilah dengan setiap nombor atomic mass dia. Dan dapatkanlah dia punya. Okay, so macam tu je cara dia. Sama je cara dia. Sama juga kalau tak ada titik ni pun. Tapi nombor dia duduk kat depan. Macam H2O. Macam KMNO4. 5 km M N O 4 So K ni ada 5 M N ni ada 5 O 5 kali 4 So 20 Ok Kalau dia nombor huruf besar dekat depan Dan maknanya dia tu adalah 5 kali benda ni Benda ni ada 5 Ok so, Dia sama macam penggunaan dia dalam kurungan tu Hmm. Ya Allah, apa aku tulis ni Dia sama je penggunaan dia Macam dalam kurungan okay. Tuh tadi S O O dalam kurungan 5 contoh, ha, sama je Tapi dia Kurungan ni merujuk dia bergabung kepada Molekul Satu molekul kat sini ni pena okey contoh BA ha contoh ha, satu molekul BA ada lima ada lima SO4 ni yang bergabung dengan dia ah ha, tu maksud dia dalam kurungan tapi kalau dia nak tunjukkan keseluruhan ni ada lima so dia letak lima depan okey kena fahamlah maksud dia cara penulisan Chemical formula okey eh uh, jenas ya yeah. Macam mana Encik Nas dapat 18 hidrogen tu? Ah, hidrogen 18. Oh, okay. Hidrogen yang 18. <laughs> 8 kali 2. 8 kali 2, 16. Campur dengan H kali 2 sini kan? 18. Ha, ah, 18. H eh, kat sini ada o 2. Kalau yang O, uh, tu. Yang O kenapa 10? Saya tak faham. Oh, sini ha. ada dua eh. Uh, ha. nak... Okay, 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 Betul lah. Oh, nah. dia tiga. Belakang ni, oh betul, satu. Betul. Lah, satu. Belakang ni, oh dia ada lapan je kan. Campur dengan oh kat depan ni ada dua je. Oh, oh kali, uh, oh ha. satu ni kali dua. Jadi sepuluh je lah. Ha. Ha. Lapan ha. ha. kali, ha. Ha. lapan campur dua je lah. Ha. <laughs> ha. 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 Sama je dengan belakang ni pun. ini <laughs> pun kali dua. H eh, ni kali uh, 8 ni kali 2, 16. 16 campur 2, 18. Sama je kan? okay. jangan, <laughs> jangan fikir susah-susah ya. -susah, eh. Okay. Sabar, sabar. Ha, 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 ha. <laughs> Kadang-kadang tu, tu salah. Baru, kan. baru, okay. okay. baru nampak. Oh. Okay, okay, Tak ada masalah. Tak ada masalah. Fikir okay, okay je. Relax, relax je. Okay. Okay. Kita pergi kepada molar mass. Okay. Tadi molecular mass, atomic mass. Okay. Kita sekarang nak pergi ke molar mass. Dalam chapter 1, kita ada SI unit. SI unit untuk amount of substance. unit dia adalah mol. Pengiraan berapa banyak sesuatu bahan. Amount of substance. Okay. So, dalam pengiraan molar mass, okay, definasi dia adalah mass dalam gram untuk satu mol Of substance okay, Faham tu dulu slow, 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 slow je So unit dia akan jadi Gram per mol Satu gram dalam satu mol The mass of one gram of one mol substance Merat satu gram Bagi satu mol substance Gram per mol okay. So unit dia lepas ni dah tak jadi gram Okay. untuk mengira bahan, okay. contohnya macam okay, eh. Saya nak bagi satu bahan ni nama di uh, saya ada saya ada 12 tin. Nama lain bagi 12 tin apa? Saya ada 12 kotak susu dalam satu kotak tu kan. Kita panggil apa? Satu satu kotak tu. Kita panggil apa? Kalau saya nak pergi kedai, saya nak saya nak 12 kotak. Apa sah tak cakap satu carton? Satu carton? Betul tak? Amount um, no. Betul. Apa sah tak cakap mm. satu carton? Kan? Betul. Ha, sama je maksudnya kan? Satu carton maknanya 12. Betul lah. Eh? 12 sama dengan satu carton. Betul. Ha. Sama lah macam mol Satu mol bersamaan dengan 6.023 kali 10 se 23 item Apa ni jenis? Nanti kita tengok. <laughs> ni nombor Avogadro nama dia. Okay. Cuba awak bayangkan. Okey, uh, saya tak pasti fakta ni. Bayangkanlah. Satu kertas. Satu kertas. Satu kertas satu layer kertas. Okay. Tebal kertas ni, kertas A4 lah, kertas A4 biasa, tebal kertas tu. Kalau awak kira atom dia, ada lebih kurang, bukan kira atom, kira layer, layer, layer. Ketebalan dia. Ada 650K layer. Saya rasa lah nombor dia. ribu lapisan. Bukan atom lagi tu. Dalam 650,000 ribu lapisan ni, kali dengan area apa semua, dapatlah berapa jenis, berapa atom. So, nombor atom tu mungkinlah. Contoh, saya bagi nombor je. Kosong, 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 kosong. Apa pasal lah nak kira atom? Baik panggil satu helai kertas. Dah lah. Betul tak? Haa, <laughs> macam Betul. tu lah. Banyak kosong. Ha? Banyak? Banyak? tak cukup kalau ikut skrin saya tak cukup gini ni pun tak cukup gini ha contoh ha, ha. jadi untuk memudahkan pengiraan kita keluarkan Satu mol yang mana dia merujuk kepada 6.023 10.23 10 iaitu kalau saya buat. nah eh yeah. ya saya ada Uh, satu mol uh, oksigen contoh saya ada eh, uh, so, so, sorry saya ada hidrogen eh saya ada hidrogen okey Sa saya ada hidrogen hidrogen eh bukan hidrogen gas eh hidrogen saja okay. saya ada satu mol maksud dia di sini adalah saya ada 6.6 sorry enam 0 ini tadi point 6 0 2 3 2, 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 <tusik> Atom ha, Ah tu saya baru ada 1 mol hidrogen Nombor sebenarnya adalah 6 hmm, Tak reti aku nak sebut dah Nombor apa ni Trillion pun salah Tera pun salah Tetra pun salah Petra pun salah Tak tahu nombor apa ni 10 kuasa 23 ni Takkan saya nak pergi kedai Saya nak beli uh, Satu uh, Saya nak beli hidrogen Banyak mana atom 602-2300 sampai 20, 23 kali nak sebut kan. Eh? Nombor kosong tu kan. <laughs> Mampu ya orang tu nak ngira. <laughs> okay. Saya sebutlah satu mol. Ha, satu mol hidrogen. So dia faham lah. Okay. Sama lah. Konsep dia sama. Sebab atom ni terlampau-lampau kecil. Okay. Awak ambil satu titik air. Ada berjuta atom kat dalam tu dah. Satu titik je. Jadi agak susahlah untuk kita kira. Kan. Jadi untuk memudahkan pengiraan Adalah brother ni nama dia Avogadro. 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 Dikeluarkanlah konsep ni. Satu mol bersamaan dengan. 6.023 x 10.023 yang mana awak akan tengok kat sini lah nanti. Ni ha. Ni. Nombor Avogadro nama dia. Ni nanti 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 sabo sabo Aku ni laju juga ni. Okay. Untuk kira mola mes. Ha, fungsi yang tadi tu. Okay. Kita payah nak kira untuk setiap satu atom. Kalau saya cakap. Okay, saya nak berat untuk satu atom. Saya boleh cari dalam periodic table. Tapi saya nak kira lepas ni saya akan buat pengiraan saya interrelation berkaitan dengan mole sebab unit kita pakai adalah amount of substance which which is mole kita pakai mole kita rujuk pada mole contoh saya beri kat awak saya nak beli tile tile lantai Ha, jubin, jubin. Mesti saya cakap dalam berapa kaki, saiznya dan berapa banyak saya nak. Betul? Sebab dia ada standard unitnya. Ha, berapa banyak is standard unit dah, berapa keping lah kan. Dan berapa saiz tu pun standard unit. So, untuk kita, saya, kan saya pernah cakap kita adalah quantitative chemistry. Kuantitatif. Kita mengira, kita buat pengiraan. Bukan kualitatif. Bukan berdasarkan kualiti sahaja. Untuk buat satu pengiraan, satu CM mesti kena sama dengan orang lain punya satu CM. Faham? Jadi, perlu keluarkan satu bentuk panduan piawai, PY standard. Ha, PYY. Bahasa Melayunya piawai kan? Standard standard yang perlu kita patuhi. Jarak ni adalah 1 cm. Jarak sekian-sekian adalah 2 cm. Orang lain bila kira pun sama dia dapatnya. Tak ada orang Malaysia kira 1 cm. Orang Indon kira 1 cm tu jadi panjang lebih sikit. Ha. Tak ada. Tak boleh berlaku begitu. Kalau tak nanti macam mana kita hire orang luar nak kerja dekat Malaysia dia, dia kira pakai cara dia, kita kira pakai cara kita. Ha, saya nak beli satu hasta pipe. Ha, lah tangan kau punya hasta. Saya, of course lah kalau orang luar negara yang mana badan dia lebih besar, satu hasta dia besar mana? Lain, tak boleh pakai macam tu. Ha, so kita kena jadikan satu standard iaitu kita pakai untuk pengiraan bahan di dalam chemistry kita guna amount of substance, yang mana unit dia dalam bentuk mol. So untuk mengira, mengira mol, mass, molar mass, okey Pengiraan dia adalah nombor di dalam atomic mass setiap nombor di dalam periodic table ni bahagi dengan satu mol. Setiap nombor dalam elemen tadi bahagi dengan 1 mol. Dijadilah gram per mol. So untuk hidrogen, contoh saya bagi hidrogen. Molar mass untuk elemen hidrogen. So hidrogen dia punya berat adalah 1.0079. Kan? Gram bahagi dengan 1 mol menjadi 1.0079 gram per mole. So, 2 unit molar mass. 2 unit molar mass. Boleh faham? Oh, padahal benda ni Macam saya cakap, saya boleh terangkan benda-benda tu 2 jam tak ada masalah. Panjangnya aku terangkan benda ni. <laughs> macam mana aku nak habis libas? Okay, boleh faham eh? Boleh faham lah cara macam mana dapat unit ni. Boleh? Eh? Boleh insya Allah. Kalau masa sekolah awak, awak terima pakai je. Sekarang ni zaman awak dah masuk kolej. Awak kena banyak bertanya kenapa. So saya terangkan dulu sebelum awak tanya kenapa. <laughs> okay. So tadi. Tadi. Benda yang sama. Hidrogen juga. Oksigen juga. Iaitu air tadi. Okay. Sama saja cara pengiraan dia. So, tapi. Tapi awak kena tengok apa beza dia adalah soalan wajib tanya molar mass kalau soalan nak molar mass unit dia wajib dalam gram mole kalau soalan tu tanya molecular mass jawapan dia wajib dalam gram soalan tanya atomic mass jawapan dia mesti dalam gram Boleh faham So macam tu. Cik Nas sama je nombor dia. 18.0153. Saya tak kata berbeza pun. 18.0153 gram. Tapi unit dia lain. Ni molecular mass. Ni molar mass. Uh, Cik Nas. Ya. Okay. Yeah. Memang mula Best tu memang ia semua bahagi dengan satu ke? Tak ada kan ah, macam ah, yeah. ada itu bahagi dengan dua ke Ya. Tak. Ia semua satu eh? Sebab kena tengok, kena faham maksud Mola Mes tu apa. Definasi Mes, Mola Mes adalah Mes untuk satu mol. Satu pizza untuk satu orang. So apa bahagi dengan satu je ya kan? Satu pizza bahagi dengan satu, seorang lah. Dia tak cakap oh. uh, Satu pizza bahagi dua Dia tak cakap dua mol kat sini ha, Definasi dia adalah bahagi satu oh. Kita tak kongsi pizza tu dengan sesiapa ha, Macam tu Sebab tu unit dia per mol je lah Senang okay. So oh. di sini oh. Awak kena faham yang tu dulu Faham definasinya dulu Definasi dia tu penting Berat sesuatu bahan bagi satu mol. Ha, kena faham mol tu apa? Mol tu macam saya cakap tadilah. Satu mol tu apa? 6.023 x 10 kuasa 23 tadi tu. So takkan saya cakap saya nak satu uh, saya nak berat saya nak berat uh, atom. Contohlah. Contohlah saya tak kenalkan molar mass ni. Saya tak perkenalkan pada awak uh, berapa molar mass. Contoh kat sini. Ya macam kan, molekul mas. saya nak saya nak uh, air saya nak air soalan dia macam tu saya nak air berapa berat dia tak tahu kan masalahnya saya nak air so kita tak boleh nak rangka macam mana kita nak gerak berapa banyak air kita nak bagi faham tak lain lah kalau disebut Aha. saya nak 15 gram air. Contoh, saya nak 15 gram air. So, bila saya cari 15 gram air ni, okay, awak anggap saya ni, saya-saya, saya-saya sekarang adalah saat atom. Saya, anggaplah saya ada kilang yang mana saya ada atom-atom air. Ha, anggap pun macam tu. So, saya nak 15 gram. Satu tu molekul air berapa berat dia 18.0153 apa semua tu kan gram ah ha. macam mana nak cari sampai 15 gram yang yang dia nak ni itu ha. payah lah. jadi sebab tu kita pakai mol pengiraan the mol Okay. Amount of substance kita kira dalam bentuk mol. Daripada mol ni nanti baru kita boleh tukar dia jadi gram ke. Jadi berapa banyak atom ke tu nanti. Okay. So. Faham yang ni dululah. Okay. Encik uh, Nas. Encik Nas. Boleh nak saling kejap yang molemas ni yang ni. Slide ni. Nak saling saling kan? Encik uh, Nas nak tanya. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Uh, atomic mass dengan mercury mass perbezaan dia unit je ke? Jalan Macam kira ya? dia sama. Atomic mass. dengan molekular mass mas, jalan kira dia sama ke cuma Sama. Sama so, cuma unit kira. dia. Yeah. Sama oh Sama saja. Oh, okay. So tak perlu tunjuk pun tak apa. Tunjukkan pun tak apa. Cuma tukar unit saja kat belakang. Okay. Cara kira sama saja. Okey. Boleh dah. Eh? Saya nak stop dekat boleh. sini sampai mall ni. Apa? Hello. Uh, boleh boleh. Oh, boleh eh saya teruskan eh. Okey. Mall ha baru kita pergi kepada definisi mall tu apa. Tadi saya dah terang dah. Mall ni dia nombor amount of substance kan. Semua. Okay. Macam saya cakap tadi, satu dozen, satu carton. Kan. Satu dozen, dua belas satu dozen. Sorry, tadi carton aku sebut salah. <laughs> Sorry eh, <laughs> reference saya salah pula. Okay, satu, dua belas satu dozen. So kalau saya nak pergi dekat kedai, saya nak dua belas tin. Saya nak sedozen tin. Mana mudah? Mestilah sedozen kan. Mudah je nak sebut. Ini dua belas sama je sebenarnya maksud dia. Tapi itu kiraan dia sampai ke 12. Cuba kalau kiraan dia sampai berjuta. Kan payah. Ha. Jadi adalah orang yang nama dia Avogadro ni, dia createkan ni, dia kira dah 1 mol atom 1 mol satu mol substan bersamaan dengan 6.022. Oh tadi saya tulis 6.023 silap. 6.022 kali 10 kuasa 23. Okay. Saya ada 1 mol air. 1 mol air. Maksud 1 mol air adalah. Okay. Hmm, sekejap eh. Satu mol air. <coughs> okay, kali. Maknanya dia lebih kurang sama dengan. 18 oin Saya ada contoh eh contoh contoh saya bagi tahu ni contoh ni contoh saja. Saya ada air, saya timbang air saya sebanyak 18.0153. Yang bermaksud ni sini kalau saya nak tahu berapa atom dalam air saya okay, saya ada berat ni Berapa atom dia? Berapa banyak atom saya, air saya ni? Berapa Eh sorry, air bukan atom, dia molekul eh. Sorry eh. Air bukan atom, dia molekul. Berapa molekul air yang ada di dalam 18.0153 gram air yang saya dah timbang ni? So dia kena convert pergi ke mol dulu lah. Okay. So oh, sebenarnya 18.0153 ni adalah satu mol. Yang mana dalam satu mol bermaksudnya 6.022 x 10.023 molekul. So sebenarnya saya ada 18 gram air tu. Bila saya pergi ke zoom, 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 zoom sampai saya nampak molekul. Rupanya saya ada 6.022.000.000 sampai 23 kali punya kosong tu kan molekul dalam tu. Ha. So, takkan saya nak pergi kedai, saya nak cakap saya nak 60220000000 air. Molekul air kan? Tak pernah lagi lah orang pergi beli air banyak tu. So, orang sebut berapa gram air ataupun berapa liter air lah. Biasa air dalam isi padu kan. Tapi, anggaplah kita kira pakai gram dulu kita refer referkan pada uh, Cik, Cik Nas. Ya. Yeah. Uh, yang 6.022 kali 10 kuasa 23 tu Avogadro's number ke? Ya. Yeah. Oh, okey okey. Sebab tak faham bahasa Inggeris. So, nombor nombor ni sama je. Tak kisahlah dia tu item, tak kisah dia molekul, tak kisah dia ion. Dia adalah nombor yang sama. Okey. So penggunaan dia Nanti kita akan belajar esok, eh esok pula minggu depan InsyaAllah Okay so uh, Pastikan awak faham dulu Nak uh, ap, Kenapa pakai nombor ni Kenapa kita pakai mol Dan mol ni merujukkan kepada nombor apa Macam mana pengiraan dia ha, So tu nanti kita akan belajar lah Okay Boleh faham semua? Boleh cik Lolos. Lalu. <laughs> Sebab saya nak berhenti kat sini lah. Okay. So, saya nak start recording dulu. Oh, so sedap apa lho. Belajar kemis. <laughs> Aduh. Ya, yeah, sedap apa anda memahami.